Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umur dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang ditulis oleh Al-Ustaz Dr. Al-Marhum Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Program ini diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-87. Seperti biasa kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai pembukaan. Semoga Allah Subhanahu wa taala membuka hati dan juga minda kita untuk memahami sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan penghayatan akan sirah beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyih wa ad-dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha' mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Sedang pendengar IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang akan kita bahaskan pada hari ini adalah Haji Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu bersama dengan kaum muslimin seperti mana diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kelas yang lalu saya perbahaskan berkenaan dengan kejadian yang berlaku dalam peperangan Tabuk. Dan juga saya bahaskan berkenaan dengan 3 orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak ikut dalam peperangan tersebut, yang pada akhirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghukum kepada mereka dan mereka enggan untuk berdusta kepada Rasulullah sebab kenapa tidak mengikut perang bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih mendahulukan bersikap jujur kepada Rasulullah walaupun mereka menyadari akan dihukum dengan kejujuran itu, akan tetapi mereka lebih untuk bersikap jujur berbandingkan berdusta yang akan dihukum juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan di dunia maka akan dihukum di akhirat, karena tidak ada satu dosa pun yang dilakukan oleh seseorang di dunia melainkan akan dibalas mungkin di dunia atau di akhirat, waliyadzubillah. Maka ketiga orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dihukum oleh baginda Rasulullah, yang pada akhirnya Allah Subhanahu wa taala menurunkan jalan keluar atau diangkat hukum itu oleh Allah Subhanahu wa taala dan memuji kepada mereka dengan sikap jujur mereka, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa kunu ma'as-sadiqin, wahai orang-orang beriman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-sadiqin, wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan bersamalah kamu dengan orang-orang yang jujur. Ayat itu turun adalah memuji kepada 3 orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mendahulukan atau berpegang kepada sifat kejujuran walaupun akan dihukum oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam disebabkan pelanggaran yang dilakukan. Adapun dari perbuatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah peperangan Uhud, setelah peperangan Tabuk, ada 2 perkara penting yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam perjalanan beliau kembali daripada Tabuk menuju ke kota Madinah Al-Munawwarah. Perkara pertama yang dilakukan oleh baginda Rasulullah adalah melantik Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq untuk membawa rombongan kaum muslimin untuk pergi ke haji ketika kembali daripada Tabuk. yakni terus daripada Tabuk diperintahkan untuk pergi ke haji. Dan yang kedua perkara yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah baginda singgah di kawasan
kaum munafiqin yang membina masjid yang dinamakan masjid itu adalah Masjid Dhirar, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika keluar daripada Madinah untuk menuju ke Tabuk, diminta oleh kaum munafiqin untuk singgah ke masjid mereka yang baru dibina untuk salat di dalam masjid itu sebagai tanda pengiktirafan atau pengesahan atau peresmian daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi baginda Rasulullah berkata kepada mereka kalau beliau dalam perjalanan menuju ke Tabuk dan sekembali beliau daripada peperangan itu akan singgah dan salat di masjid kaum al-munafiqin, yang awalnya baginda belum mendapat pemberitahuan daripada Allah Subhanahu wa taala akan niat dan matlamat kaum munafiqin membina masjid di kawasan Quba itu. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang pertama dilakukan oleh baginda Rasulullah adalah menghantarkan Sayyidina Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, yaitu bersama dengan ramai kaum muslimin, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadikan Sayyidina Abu Bakar sebagai Amirul Hajj, ketua kepada rombongan jamaah haji yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan itu adalah pada tahun ke-9 daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda pun kemudian setelah menghantarkan Sayyidina Abu Bakar sebagai Amirul Hajj bersama dengan rombongan kaum muslimin, senjang beberapa lama baginda menghantarkan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa ardhah bersama lebih kurang dengan 30 atau 40 orang bersama dengan Sayyidina Ali untuk mengikuti atau menyampaikan ayat-ayat atau saya ulangi, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah menghantarkan Sayyidina Abu Bakar, senjang beberapa lama Sayyidina Rasulullah menghantarkan Sayyidina Ali bin Abi Thalib untuk membawa 30 atau 40 ayat. Bukan 30 orang, tapi 30 atau 40 ayat dibawa bersama dengan Sayyidina Ali untuk disampaikan kepada Sayyidina Abu Bakar dan juga untuk disampaikan kepada seluruh penghuni Mekah pada waktu itu akan ketentuan dan hukum-hukum yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai hubung kait dengan kesucian kota Mekah. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana diriwayatkan dalam Sahihul Bukhari, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, mengingatkan akan tidak dibenarkan seseorang tawaf di Ka'bah dalam keadaan tidak berpakaian atau dalam keadaan bertelanjang. Itu diantara message yang dibawa oleh Sayyidina Abu Bakar dan juga dikuatkan balik oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib untuk tidak sesiapapun juga melakukan tawaf di tanah suci Mekah dalam keadaan tidak berpakaian. Maka dalam hal ini Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang datang kemudian setelah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq membawa beberapa ayat Al-Quranul Karim dalam surat At-Taubah. Di antara apa yang isi kandungan ayat itu adalah memberikan masa kepada kaum musyrikin yang masih berada di kota Mekah untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ataupun diberikan masa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan perjanjian yang sudah terjalin antara mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 4 bulan. Muhammad bin Ka'ab Al-Quradhi meriwayatkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menghantarkan Sayyidina Abu Bakar sebagai amir pada musim itu, yakni tahun ke-9, lalu menghantarkan Sayyidina Ali bin Abi Thalib dengan 30 dan 40 ayat surat At-Taubah. Maka ayat itu dibacakan
oleh Sayyidina Ali kepada seluruh manusia yang isi kandungannya adalah ta'jil, yakni memberikan masa selama 4 bulan untuk bertebaran di atas muka bumi ini. Dan ayat itu dibacakan oleh Sayyidina Ali pada hari Arafah, yakni 9 Dzulhijjah. Maka dengan demikian daripada 9 Dzulhijjah untuk sampai kepada hujung bulan Dzulhijjah itu ada 20 hari. Kemudian termasuk Muharram, Safar, dan juga bulan Rabiul Awal 4 bulan, ditambah lagi dengan 10 hari daripada bulan Rabiul Akhir, yang semuanya adalah genap 4 bulan bermula daripada 9 hari bulan Dzulhijjah sampai kepada 10 Rabiul Akhir. Itu adalah masa yang diberikan oleh Rasulullah kepada kaum muslimin, kepada kaum musyrikin untuk bertebaran di atas muka bumi ini, dan kota suci Mekah akan disucikan daripada sifat syirik dan orang-orang yang musyrik, dan tidak lagi dibenarkan seorang pun tawaf dalam keadaan telanjang, dan akan dikembalikan kemurnian dan kesucian kota Mekah seperti mana diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Ahmad bin Hanbal meriwayatkan hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya, kuntu ma'ali bin Abi Talib, saya bersama dengan Ali bin Abi Talib ketika dihantarkan oleh Rasulullah menuju ke kota Mekah dengan membawa ayat-ayat Bara'ah, yakni surat At-Taubah. Maka ditanya, yakni Sayyidina Ali, bagaimana kamu membacakan ayat-ayat itu? Dijawab oleh Sayyidina Ali, kunna nunadi annahu, kami menyeru kepada semua manusia ketika itu dengan mengatakan, la yadkhul jannata illa nafsun mu'minah, tidak akan masuk surga kecuali orang-orang yang beriman. Ini mengingatkan kepada kaum musyrikin yang masih diizinkan ketika itu, setelah pembebasan kota Mekah, untuk masih tinggal duduk di kota Mekah. Maka diingatkan oleh Nabi SAW bahwasanya kekufuran mereka itu adalah tidak akan menjamin kebahagiaan kepada mereka, dan tidak akan masuk surga kecuali orang-orang yang beriman. Message itu mengingatkan kepada kaum musyrikin untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan beriman kepada Allah. Yang kedua adalah wala yatufu bil baiti uryan, tak boleh seorang pun tawaf di Ka'bah dalam keadaan telanjang. Kaum musyrikin dahulu mempunyai ideologi bahwasanya tawaf di Ka'bah dengan keadaan tidak berpakaian adalah merupakan ibadah yang paling baik, disebabkan oleh kerana kita lahir ke muka bumi ini tanpa sehelai kain. Maka itu adalah keadaan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada natural. Maka mereka tawaf tanpa memakai pakaian, mengingatkan kepada sifat pertama yang kita dilahirkan di atas muka bumi ini, dan itu adalah sebagai satu sifat humble atau merendah diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, tanpa mereka memikirkan tentang aurat dan lain sebagainya, yang kesemuanya itu adalah merupakan satu ideologi ataupun satu pemahaman yang menyimpang daripada kebenaran. Lalu yang ketiga, wa man kana bainahu wa baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahdun fa inna ajalahu aw muddatahu 4 ashhur. Dan siapa di antara mereka, yakni kaum musyrikin, yang ada perjanjian dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka perjanjian itu adalah akan diakhiri daripada sekarang, yakni daripada 9 Dzulhijjah itu sampai ke 4 bulan. Yakni setelah itu perjanjian yang sudah disepakati adalah akan expired ataupun habis masa serta-merta setelah mereka diberikan peluang untuk berfikir selama 4 bulan. Fa in madat al-arba'atul ashhur fa inna Allah bari'un minal musyrikin wa rasuluhu afwan. Dan sesungguhnya bila mana sudah berlalu
4 bulan, maka Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya adalah terlepas tanggung jawab daripada kaum al-musyrikin. Yani artinya Allah murka kepada kaum al-musyrikin. Maka kata Sayyidina Ali, saya sentiasa menyeru kata-kata itu sehingga suara saya sahala sauti, yani lantang dan kuat ketika menyampaikan pesanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujuannya agar didengar oleh semua yang ada di kota Mekah, agar supaya mereka menyadari, dan itu diulang-ulang oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, agar supaya mereka tidak ada yang terlepas daripada mendengar apa yang sudah disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di antara ayat Al-Qur'an dalam surat At-Taubah yang dibawa oleh Sayyidina Ali ketika itu adalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa adzanu minallahi wa rasulihi an-nasi yaumal hajjil akbar innallaha bari'um minal musyrikin wa rasuluhu fa in tubtum fahuwa khairul lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah wa basyiril ladzina kafaru bi'adzabin alim. Wa adhanun minallah, yakni pengisytiharan daripada Allah dan Rasulnya kepada seluruh manusia. Yaumul Hajjil Akbar, yakni haji yang dimaksudkan adalah haji besar yang dihadiri ketika itu oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, bahwasanya Allah bari'um minal musyrikin. Allah melepas memberi, Allah Subhanahu wa taala sudah tidak lagi memberikan kebebasan kepada kaum musyrikin dan juga Rasulnya untuk duduk dan tinggal di kota Mekah. Fa in tubtum, kalau kamu bertaubat, yang demikian adalah akan membawa kebaikan kepada kamu. Kalau kamu berpaling, wahai kaum musyrikin, maka ketahuilah bahwasanya kamu tidak akan mampu melawan kepada Allah, dan berilah kabar gembira kepada orang-orang kafir dengan azab yang sangat pedih. Maka ketika itu kaum musyrikin pun sebahagian daripada mereka ada yang memeluk kepada agama Islam dan yang lainnya adalah tidak. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menghantarkan Sayyidina Abu Bakar untuk pergi ke haji menjadi amir, baginda membawakan lebih kurang 20 onta untuk disembelih di Mina sebagai hadiah ataupun sebagai syiar bagi mereka yang pergi ke haji untuk menyembelih hayawan. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini deklarasi pertama atau langkah pertama yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah beliau kembali daripada peperangan Tabuk. Adapun yang kedua, beliau yang ketika itu masih belum pergi ke haji, maka beliau daripada Tabuk, beliau kembali ke kota Madinah Al-Munawwarah. Dalam perjalanannya kembali daripada kota Madinah atau kembali daripada Tabuk menuju ke kota Madinah, diriwayatkan bahwasanya oleh Al-Imam Ibnu Katsir juga meriwayatkan bahwasanya salah seorang daripada kaum Khazraj bernama Abu Amir Ar-Rahib. Abu Amir Ar-Rahib seorang daripada Khazraj yang memeluk kepada agama Kristen. Abu Amir ini mempunyai pengikut yang juga ramai di kalangan kaumnya sendiri, yakni daripada kaum Khazraj. Maka Abu Amir yang melihat ramai daripada kaumnya juga yang lain memeluk kepada agama Islam dan mengikut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia merasa terancam kedudukannya sebagai seorang yang mempunyai kedudukan yang tinggi di mata kaumnya, mempunyai ramai pengikut awalnya. Akan tetapi setelah ramai daripada kaum Khazraj memeluk kepada agama Islam, maka mulailah pengikut Abu Amir Ar-Rahib ini berkurang. Dengan demikian timbullah kecemburuan, hasad, dengki daripada Abu Amir ini kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada kaum al-muslimin.
Maka Abu Amir Ar-Rahib merancang satu rancangan yang kotor, yaitu ingin melakukan satu pengkhianatan ataupun rancangan untuk membantai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kaum al-muslimin. Akan tetapi dirinya menyadari kalau keberadaannya di kota Madinah sebagai seorang yang menganut agama Kristen, dengan adanya yang ikut kepada Abu Amir ini dalam jumlah yang minority, maka Abu Amir Ar-Rahib ini mengatur strategi untuk bergabung dengan kaum munafikin yang lain dan juga sebagai penghubung antara kaum munafikin juga dengan Raja Romawi Hercules, yang mana Raja Romawi ini juga adalah beragama Kristen. Maka dalam hal ini Abu Amir Ar-Rahib sebagai seorang Khazraj yang mempunyai hubungan dengan bangsa dan kaumnya daripada kalangan Khazraj, di antara mereka adalah ramai kaum munafikin daripada kalangan Khazraj seperti Abdullah bin Ubay bin Salul dan lain-lain lagi daripada mereka yang daripada kalangan kaum munafikin. Dan kita tahu kalau munafikin adalah menyimpan kekufuran di dalam, walaupun menampilkan Islamnya, tetapi di dalam itu adalah kufur kepada Allah dan juga kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kecenderungan kaum munafikin itu sendiri pada hakikatnya adalah ingin menghancurkan kaum muslimin, yang terutama sekali adalah ingin membunuh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi mereka hanya bersifat tidak agresif untuk membunuh kepada baginda Rasulullah, melainkan menjadi satu batu loncatan atau sebab supaya orang lain yang melakukan pembunuhan. Sementara Abu Amir Ar-Rahib, dia adalah golongan daripada Khazraj, sama dengan kaum munafikin juga, disebabkan oleh hanya berbeza agamanya, sama-sama kufur kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga kepada Rasulullah. Hanya bezanya Abu Amir adalah Kristen, munafikin adalah tidak beragama Islam dan juga tidak beragama Kristen juga, akan tetapi mempunyai keserupaan dalam keyakinannya, yaitu kufur kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan al-kufru millatun wahidah. Kekufuran itu adalah agama satu, tak kira agamanya apa saja, selagi kufur kepada Allah Subhanahu wa taala adalah tetap namanya kafir. Maka di dalam hal ini Abu Amir menjadi penghubung antara kaum munafikin dan juga dengan Hercules untuk membentuk satu kekuatan daripada luar dan juga dalam, menyerang kepada kaum al-muslimin. Daripada dalam munafikin, daripada luar Hercules. Abu Amir mempunyai hubungan dengan kaum munafikin daripada golongan yang sama, mempunyai hubungan dengan Hercules dari segi keugamaannya karena sama-sama beragama Kristen. Maka dalam hal ini Abu Amir yang berjumpa dengan Hercules dan berbincang dengan Hercules, dan dari perbincangan itu menghasilkan akan satu kesepakatan untuk membina satu tempat, yang tempat itu akan menjadi sarang informasi atau tempat untuk mencuri informasi, disampaikan kepada Hercules akan keadaan dan pergerakan kaum muslimin yang diketuai dan dipimpin oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu untuk mencuri maklumat atau dengan kata lain adalah agent untuk Hercules dan juga kepada orang-orang kafir, yakni untuk mencuri menjadi informan kepada Hercules. Maka Abu Amir bersama dengan kaum munafikin ketika ingin membuat satu agent spy, maka bagaimanakah untuk mengelabuhi apa yang dirancang itu daripada dikesan oleh kaum muslimin. Maka mereka berpakat untuk membuat masjid berhampiran dengan Masjid Quba, yakni tidak membina masjid itu di kota Madinah, sebab di kota Madinah
terlalu ramai kaum muslimin dan juga Rasulullah berada di sana. Maka dia, Abu Amir ini bersama dengan kaum munafikin membina masjid di luar kota Madinah yang tidak jauh daripada kota Madinah. Kalau di kota Madinah khawatir mudah dikesan, terlalu jauh daripada kota Madinah agak sukar untuk memantau pergerakan kaum muslimin di kota Madinah, maka diambil tempat yang strategi, yaitu tempat yang bukan dalam kota Madinah, tidak pun jauh juga daripada kota Madinah, yaitu Quba. Sementara di Quba sudah ada masjid yang pertama dibina ketika Nabi SAW berhijrah, yaitu yang dinamakan dengan Masjid Quba, di mana Rasulullah SAW setiap hari Sabtu asar baginda akan datang ke Masjid Quba untuk salat di masjid itu, dan di dalam hadis yang menyatakan salat di Masjid Quba, berwudu di sana dan salat di situ adalah ganjarannya sama dengan orang yang melakukan amal ibadah umrah. Maka ketika itu baginda Rasulullah SAW yang diminta oleh kaum munafikin untuk salat di Masjid Dhirar, dan masjid itu dinamakan oleh kaum munafikin dengan Masjid Dhirar. Dhirar itu adalah lebih kurang diartikan kembar ataupun masjid yang dibina berhampiran dengan masjid yang pertama di tempat yang sama. Maka masjid itu dinamakan Masjid Dhirar. Baginda Rasulullah SAW ketika di perjalanannya menuju ke Tabuk diminta untuk singgah, dan Nabi menjanjikan bila mana kembali daripada peperangan itu selamat akan singgah. Maka kesekembalinya Rasulullah SAW daripada Tabuk, maka baginda diminta untuk singgah ke Masjid Dhirar. Maka ketika itu baginda Rasulullah SAW ingin memenuhi janjinya setelah dijemput, dan pada akhirnya baginda Rasulullah SAW dalam perjalanannya ke kota Madinah singgah ke Quba untuk memenuhi jemputan kaum al-munafiqin. Maka ketika itu baginda Rasulullah SAW mendapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, walladzina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakathibun la taqum fihi abadan لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Maksudnya, dan mereka yang membina masjid yang dinamakan Masjid Dhirar. Dhirar saya katakan adalah mempunyai makna apa itu kembar, atau kalau seseorang itu mempunyai pasangan dan di situ dia bermadu, yang madu itu dinamakan dhirar. Yang kedua, makna daripada dhirar itu adalah yang mendatangkan kemudaratan. La darara wa la dhirar. Tiada kemudaratan dan tiada pula dibenarkan mendatangkan kemudaratan. Walladzina ittakhadhu masjidan dhiraran, dan mereka yang menjadikan masjid dhirar dengan dua makna tadi. Makna yang pertama, masjid yang menyaingi Masjid Quba. Yang kedua adalah yang mendatangkan kemudaratan, disebabkan masjid itu dibina adalah sebagai untuk mengelabuhi pandangan kaum muslimin akan maksud-maksud busuk kaum munafikin yang ingin menjadikan tempat itu sarang pencurian informasi untuk diberikan kepada musuh-musuh Islam dan musuh Nabi Muhammad SAW. Maka dinamakan dhirar. Yang kedua, kufran, dan mereka yang membina masjid itu untuk kekufuran. Karena yang membina itu kaum munafikin adalah menyimpan kekufuran, dan juga Abu Amir Rahib yang Kristen itu yang menjadi penghubung antara kaum munafikin dengan
Hercules adalah pun juga orang kafir. Wa tafriqan bainal mu'minin, dan strategi yang diinginkan oleh mereka yang membina Masjid Dhirar adalah tafriqan, ingin memecah belah antara kaum al-mu'minin dengan menimbulkan isu-isu fitnah agar supaya kaum muslimin berselisih dan bermusuh-musuhan. Wa irsadan liman haraballah wa rasulah min qablu, dan juga masjid itu dibina adalah untuk menjadi irsad, yakni sebagai spy, untuk mencuri perkara informasi-informasi yang penting untuk disampaikan kepada Hercules ataupun kepada musuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yahlifunna in aradna illa al-husna, mereka bersumpah, yakni kaum munafiqin, mereka bersumpah sungguh maksud kami membina masjid ini adalah demi kebaikan. Wallahu yashhadu innahum lakathibun, akan tetapi Allah Maha menyaksikan sesungguhnya mereka itu adalah orang-orang yang berdusta. La taqum fihi abada, jangan sekali-kali kamu wahai Rasulullah salat di tempat itu selama-lamanya. La masjidun ussisa ala taqwa, masjid yang diasaskan dengan dasar ketakwaan, min awwali yaumin, daripada hari pertama masjid itu dibina. Yang dimaksudkan di sini adalah Masjid Quba, ahaqqu an taquma fih, kamu lebih baik, lebih berhak, atau masjid itu lebih berhak untuk kamu salat di dalamnya. Fihi rijalun, di dalam masjid itu ada orang-orang yuhibbuna ayyatatahharu, suka untuk bersuci. Wallahu yuhibbul mutahhirin, dan Allah itu suka kepada orang-orang yang bersuci. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita melihat di sini bagaimana tipu muslihat kaum munafiqin atau musuh-musuh Islam yang ingin menghancurkan kaum muslimin, mematahkan hubungan mesra kaum muslimin, dan ingin menjadikan permusuhan di antara kaum muslimin. Mereka adalah membangun atau membuat masjid yang untuk menutupi niat busuk mereka dengan membangun masjid. Maka dengan demikian baginda Rasulullah yang mendapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala untuk tidak salat di masjid itu, baginda menyuruh kepada kaum muslimin untuk menghancurkan, merobohkan kepada masjid itu. Bahkan kayu-kayu dan tiang-tiang masjid itu diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk dibakar. Maksud daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada ini adalah perkara yang diasaskan dengan dasar yang batil, maka keseluruhannya adalah menjadi batil. Maka baginda Rasulullah menyuruh kaum muslimin untuk menghancurkan masjid tersebut, walaupun zahirnya adalah masjid untuk ibadah, akan tetapi yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala, nawaitu daripada pembangunan itu, matlamat daripada pembangunan masjid itu sendiri, yang menyebabkan yang akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian baginda Rasulullah menyuruh kaum muslimin untuk membakar kayu dan tiang-tiang masjid setelah dirobohkan oleh kaum al-muslimin. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yanzuru ila suwarikum, Allah tidak tengok kepada rupa paras kamu, akan tetapi yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala adalah kepada amal dan juga niat kamu. Apa yang dinampak daripada perbuatan adalah terjemahan daripada apa yang disimpan di dalam, itulah yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita niat-niat yang baik, yang suci, lagi murni, dan diterima amal ibadah kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.